Con đi tuần đi lại con. Sợ lộn, sợ, sợ. Để lỗi cho lấy nó lầm biết. Siko, siko, siko. Pecik, pecik baju ni. Lagi tu kongkang ni. Alah tu ya. Mahu ni ke dah tu macam ni semua ni ke alah ni lah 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 mah ada beruk, ada gunung. Ini beruk. Cilian beruk. Beruk ada gunung. Ada daet. Ada nire, ada elo, ada gunung. Ada gunung.